Pemain sayap sensasi Malaysia, Safawi Rasid telah kembali ke kelabnya, Johor Darul Ta'zim, JDT. Menerusi beberapa gambar yang dikongsikan Johor Southern Tigers, keribat pemain berusia 26 tahun itu kembali mewarnai sesi latihan Harimau Selatan Team IT. Diketahui anak jati Terengganu itu menghabiskan pinjamannya di kelab Liga 1 Thailand, Ratchaburi FC. Dia menjadi watak penting di sana apabila dia mempunyai prestasi yang konsisten dalam setiap perlawanan, walaupun mengalami kecederaan pertengahan jalan. Selepas membantu Dragons menamatkan saingan di kedudukan ke-8, akhirnya kembali ke JDT. Beberapa kabar angin turut mendakwa Safawi berjaya menarik minat beberapa kelab dalam Liga Indonesia 1.